Assalamualaikum. Apa khabar Ustazah? Anti sihat ke? Kalau Ustazah ni, apa bahasa yang dia selalu gunakan untuk mesej kan? Dan pada waktu tu saya rasa, oh kalau Ustazah ni mesti anak hantar. Saya pun mesej lah. Assalamualaikum Ustazah. Aunty apa khabar? Terus campak handphone dekat katil. Apa benda lah aku mesej ni anak aunty kan. Tak apalah, tengoklah macam mana Ustazah tu respon kan. Dan ting, ting bunyi mesej. Nak baca tu berdebar tau. Apa respon Ustazah? Ternyata dia gelak kan. So buka. Respon dia okey lah. Respon dia Respon je lah macam biasa kan. Saya pun tak adalah bercakap dengan orang hantar Ana tu kan. Macam biasa je lah saya respon. Okey, saya baik, Alhamdulillah kan. Waktu tu saya kenalkanlah diri lah. Ana ni anak kepada Umi Ida. Umi ada beritahu apa-apa ke? Hadirnya seorang ibu tanya, Adila dah ada calon suami ke? Boleh ke Umi nak satukan anak Umi dengan Adila? Dia menggelarkan diri saya awak. Tapi saya pula gunakan anak aunty. Tak tahulah macam mana nak turut muka pada waktu tu kan. Bila dah tanya background, dah kenal background, saya sengaja bagi video-video saya yang zaman saya travel dulu, travel solo kat luar negara dulu, saya bagi link YouTube tu pada Ustazah. Biar Ustazah tengok. Sebenarnya saya nak beritahu, saya ni adalah seorang traveller, saya ni adalah seorang hikers. Dan selepas berkahwin saya akan teruskan dengan hidup saya yang macam ni. Keluar pergi outdoor, go to nature. Masa tu dalam otak saya fikir apa tahu, Ustazah ni confirm reject aku. Sebab Ustazah kan, Ustazah ni kan selalu sifat dia lemah lembut kan. Tiba-tiba kita nak kahwin dengan orang yang macam orang kasar kan. So waktu tu tak expect apa-apa lah. Dan apa yang berlaku, Saya sangat teruja. saya ingatkan dia reject tau. Saya merancang untuk berbasikal daripada Malaysia sampai ke London. Saya ingatkan dia tak suka dengan idea tu. Tapi yang mengejutkan, dia kata, Wow, this is amazing. saya terkejut. Biar betul Ustazah ni. Aku dah tunjuk cerita yang bukan-bukan kan. Cerita yang bukan dalam zon selesa, dia boleh kata nak ikut. Benda tu pelik. Bagi saya berbasikal tak asing. Saya okey untuk berbasikal. Untuk ke seluruh dunia tu apatah lagi. Sebab saya memang ada cita-cita juga. Bila baca lagi kisah Ibnu Battuta, memang sangat menginspirasikan. Dan saya anggap ini adalah rezeki lah. Rezeki Allah nak beri pada saya untuk saya keluar daripada Malaysia dan melihat bumi Allah yang lebih luas ini. Alhamdulillah. Ini betul pilihan yang Umi buat ni sangat tepat lah. Saya waktu tu fikir apa yang seorang ibu ni pilih sebenarnya adalah ilham daripada Allah SWT. Ini memang pilihan yang terbaik sebab pilihan daripada Umi sendiri. So, masa keluarga Encik Ahmad datang merisik, Dalam masa 6 bulan. kami pun disatukan menjadi sepasang suami isteri. Alhamdulillah. Okeylah, itu cerita sedikit sebanyak macam mana saya boleh berkenalan dengan seorang wanita yang jiwa dia sebiji macam saya. Kami mempunyai minat yang sama. Saya ingatkan dia tak suka berbasikal tau, sebab dia dah biasa dengan naik motor, skuter, pergi mengajar student mengaji. Oleh kerana life saya sebagai guru Al-Quran, kebanyakan program hidup saya adalah pergi program, pergi kursus, mengajar anak-anak untuk pandai baca Al-Quran. Dan dalam jiwa saya sebenarnya saya sangat berminat untuk ikut aktiviti-aktiviti lasak seperti mana yang ditunjukkan oleh Encik Ahmad tu. Ada orang cakap dengan saya, tak kesian ke isteri kayuh? Sebenarnya berbasikal ni adalah hobi dia. Berbasikal, travel adalah hobi dia. So dia tak rasa langsung benda tu menyusahkan dia. Dia tak rasa langsung benda tu tak selesa. Dan itu pilihan dia. Apa yang saya dapat simpulkan di sini ialah yang paling penting untuk jodoh ni adalah restu mak ayah. Tapi kalau mak ayah tu dapat carikan, confirm restu dah dapat. Okey. Sebagai penutup, saya doakan kakak-kakak, adik-adik yang mungkin belum dijodohkan dengan mana-mana lelaki, saya doakan supaya anda semua ditemukan dengan insan yang teristimewa di sisi anda, terbaik untuk urusan dia, urusan akhirat. Dan untuk ibu-ibu, kakak-kakak yang dah ada pasangan hidup masing-masing, semoga anda semua berbahagia hingga ke syurga. Mudah-mudahan kita sama-sama doakan. Okey, insya-Allah. Amin. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di dalam episod yang akan datang. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.